Selamat datang ke perbincangan kita hari ini. Kita akan lihat sejarah tingkatan 4, khususnya bab 7, usaha ke arah kemerdekaan. Ya, bab ni memang penting. Ia tunjukkan macam mana lepas Perang Dunia Kedua, kesedaran politik tu meningkat. Dan membawa kepada pelbagai usaha, kan? Betul. Usaha dari pelbagai golongan untuk bentuk negara merdeka. Dan satu perkara penting yang British selalu tekankan, ialah perpaduan kaum. Kena ada tu dulu. Okey, jadi kita akan sentuh sikit pasal jawatan kuasa hubungan antara kaum, lepas tu sistem ahli, sistem pendidikan kebangsaan dan juga kerjasama parti politik. Semua ni langkah-langkah penting lah, kan? Memang, semua ni berkait rapat dalam perjalanan nak capai merdeka. Sekarang, mari kita bincangkan bab 7.1. Latar belakang idea negara merdeka ni. Lepas perang, idea ni mula bercambah. Macam mana tu? Lepas perang, semangat tu lain macam sikit. Ada Kesatuan Melayu Muda, KMM. Sebelum perang lagi, dah ada idea Melayu Raya. Konsep penyatuan serantau tu, ya? Ya, lepas tu muncul pula Parti Kebangsaan Melayu Malaya, PKMM. Diorang ni nak tanam semangat kebangsaan dan cuba buka ruang kerjasama antara kaum. Tapi ada juga yang lebih keras sikit pendekatannya. Ada, macam Angkatan Pemula Insaf API. Slogan diorang, Merdeka dengan Darah. Memang kontroversi masa tu, menunjukkan ada elemen radikal juga. Di Sarawak pun ada pergerakan, kan? Ya, di Sarawak ada Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, PKMS. Mereka menentang penyerahan Sarawak kepada British. Ada juga Pergerakan Pemuda Melayu, PPM, yang lebih nekat sikit. Kalau UMNO pula, macam mana permulaan dia? UMNO pada mulanya fokus utama dia menentang Malayan Union, pertahankan hak Melayu dan Raja-Raja Melayu. Tapi lama-kelamaan, diorang ubah fokus juga ke arah kemerdekaan. Ada juga parti-parti lain, kan? MIC, MCA. Betul, MIC untuk masyarakat India, MCA untuk masyarakat Cina. Mula-mula memang jaga kepentingan komuniti masing-masing. Tapi kemudiannya, mereka ni jadi rakan kerjasama penting untuk capai merdeka. Selain tu, ada Hizbul Muslimin, PAS. Ya, Hizbul Muslimin dan kemudian PAS membawa aspirasi negara Islam. Lepas tu, ada juga IMP, Independence of Malayan Party yang Datuk On Jaafar tubuhkan lepas keluar UMNO. Oh, IMP itu yang bawa idea Tanah Melayu untuk Malayan tu, kan? Tepat sekali. Menekankan perpaduan kebangsaan melalui identiti Malayan. Jadi kita nampak kat sini ada macam-macam ideologi. Dari Melayu Raya, nasionalisme Melayu, pendekatan pelbagai kaum, sampailah ke negara Islam. Tapi walau apa pun, ideologi, matlamat akhir tu serupa. Nak bebas daripada British, nak capai kedaulatan. Okey. Sekarang mari kita bincangkan bab 7.2. Jawatan Kuasa Hubungan Antara Kaum atau CLC. Kenapa ia ditubuhkan? CLC ni ditubuhkan tahun 1949. Tujuannya jelas, sebab lepas perang, hubungan antara kaum agak tegang sikit. Jadi CLC ni nak kaji hubungan kaum. Cari jalan penyelesaian lah, ya? Ya, nak betulkan apa yang tak seimbang dari segi politik, ekonomi, sosial. Nak wujudkan harmoni lah, senang cerita. Siapa yang terlibat dalam CLC ni? Pengerusinya EEC Turai Singham. Ahlinya pula tokoh-tokoh penting macam Datuk On Jaafar dari MMO, Tan Chen Lock dari MCA dan pemimpin kaum lain. Isu apa yang paling kritikal dibincangkan? Banyak isu besar. Contohnya, persediaan ke arah berkerajaan sendiri. Lepas tu, isu sensitif macam kedudukan istimewa orang Melayu. Itu mesti perbincangan yang hangat tu. Memang. Juga isu kedudukan ekonomi Melayu yang agak ketinggalan. Dan syarat kewarganegaraan untuk bukan Melayu serta sistem pendidikan yang macam-macam jenis tu. Jadi apa hasil rundingan CLC ni? Apa yang dicapai? Hasilnya penting. Ada tolak ansur. Contohnya, CLC cadangkan pilihan raya diadakan secara berperingkat. Mereka iktiraf kedudukan istimewa Melayu, tapi pada masa sama kepentingan sah kaum lain pun diiktiraf. Ada kaitan dengan ekonomi dan kewarganegaraan juga? Ada. Untuk ekonomi Melayu, dicadangkan penubuhan RIDA. Ini macam timbal balik lah. Sebagai balasan untuk RIDA tu, syarat kewarganegaraan untuk bukan Melayu dilonggarkan sikit. Oh, ada tolak ansur di situ. Pendidikan pula?
pendidikan dicadangkan sistem yang seragam. Jadi CLC ni tunjukkan permulaan proses rundingan, tolak ansur, permuafakatan antara pemimpin kaum, asas penting untuk kestabilan negara. Sekarang, mari kita bincangkan bab 7.3. Lepas CLC, ada sistem ahli pula. Ini langkah British ke? Ya, ini selaras dengan dasar dekolonisasi British, tapi ada juga desakan dari pemimpin tempatan macam Dato' Onn Jaafar. Sir Henry Gurney perkenalkan sistem ahli ni tahun 1951. Fungsinya macam mana? Macam kabinet ke? Boleh kata macam kabinet bayangan lah. Tujuannya nak latih penduduk tempatan mentadbir negara sendiri. Jadi, pemimpin tempatan diberi portfolio lah ya? Betul, anggota Majlis Perundangan Persekutuan diberi tanggungjawab jaga portfolio tertentu. Macam Dato' Onn Jaafar pegang hal ehwal dalam negeri, EEC Turaisingam jaga pelajaran. Siapa yang lantik ahli-ahli ini? Mereka dilantik oleh Pesuruhjaya Tinggi British tapi dengan persetujuan Majlis Raja-Raja. Jadi, kepentingan sistem ahli ini jelas lah ya? Latihan pentadbiran. Ya, latihan praktikal bagi pendedahan kepada bakal pemimpin. Dan satu lagi, ia juga satu proses pupuk perpaduan kaum. Sebab ahlinya datang dari pelbagai kaum, bekerja bersama dalam pentadbiran. Okey, faham. Sekarang, mari kita bincangkan bab 7.4, sistem pendidikan kebangsaan. Sebelum ni, keadaan pendidikan memang agak berpecah kan? Sangat berpecah. Ada sekolah vernacular, Melayu, sekolah Cina, sekolah Tamil. Lepas tu ada sekolah Inggeris, sekolah agama. Masing-masing dengan bahasa pengantar dan kurikulum sendiri. Memang susah nak pupuk perpaduan macam tu. Susah. Jurang tu wujud. Jadi banyak usaha dibuat nak wujudkan satu sistem kebangsaan. Ada laporan Barnes tahun 1951. Apa cadangan laporan Barnes? Dia cadangkan sekolah rendah guna bahasa Melayu atau bahasa Inggeris sahaja. Tapi ini dibantah hebat oleh masyarakat Cina. Jadi ada tindak balas? Ada. Muncul pula laporan Fan Wu juga tahun 1951. Laporan ni datang dari komuniti Cina minta sekolah Cina diteruskan. Tapi kurikulumnya kena berorientasikan tanah Melayu. Lepas tu, Ordinan Pelajaran 1952. Ya. Ordinan ni cuba gabungkan cadangan Barnes dan Fan Wu. Macam cari jalan tengah lah. Tapi masih juga ada tentangan. Tak berjaya sepenuhnya. Di Sarawak dan Sabah pun ada usaha juga kan? Ada. Di sana ada laporan Woodhead tahun 1955. Cadangannya lebih tekankan bahasa Inggeris dan sukatan pelajaran yang seragam. Jadi, langkah mana yang betul-betul berjaya? Langkah paling signifikan ialah Penyata Jawatankuasa Pelajaran 1956. Kita kenal sebagai Penyata Razak. Ini yang jadi titik tolak penting. Apa kandungan utama Penyata Razak ni? Ia cadangkan sistem persekolahan yang sama untuk semua kaum. Sekolah rendah, sekolah menengah, bahasa kebangsaan jadi bahasa pengantar utama. Dan kurikulum yang seragam, bercorak kebangsaan. Jadi Penyata Razak ni yang jadi asas sistem pendidikan kita? Tepat sekali. Ia jadi asas kepada Ordinan Pelajaran 1957 dan sistem pendidikan negara selepas merdeka. Tujuannya jelas, nak pupuk integrasi nasional melalui pendidikan. Baik. Sekarang mari kita bincangkan bab 7.5, bahagian terakhir. Penubuhan parti politik dan kerjasama antara parti. Lepas perang memang banyak parti muncul kan? Banyak, macam cendawan tumbuh lepas hujan. Ada PKMM, MNO, MCA, PAS. Itu di Malaya. Di Sarawak dan Sabah pun ada parti-parti tempatan juga. Kebanyakannya mula-mula ikut kaum masing-masing. Ya, pada peringkat awal, kebanyakannya berasaskan kaum atau kawasan. Tapi, lama-kelamaan, timbul kesedaran. Kesedaran yang kalau nak merdeka, tak boleh bergerak sendiri-sendiri. Kena ada kerjasama. Ada contoh kerjasama awal? Ada. Kita boleh tengok Pakatan Putera AMCJ. Walaupun tak berjaya sepenuhnya, ia satu usaha awal gabungkan kumpulan nasionalis Melayu dengan kumpulan bukan Melayu untuk cadangkan perlembagaan rakyat. Kerjasama ni jadi lebih penting bila dekat dengan pilihan raya. Sangat penting. Kita lihat ada persidangan kebangsaan pada 1954, lepas tu konvensyen kebangsaan juga 1954. Apa tujuan persidangan dan konvensyen ni? Untuk bincang kemungkinan wujudkan gabungan politik yang lebih besar. Dan yang penting, mereka sama-sama desak British adakan pilihan raya persekutuan secepat mungkin. Dan kemuncaknya,
Parti Perikatan. Ya, kemuncaknya ialah pembentukan Parti Perikatan secara rasmi pada 1954. Ia bermula dengan kerjasama UMNO dan MCA dalam pilihan raya Majlis Perbandaran yang terbukti berjaya. Lepas tu MIC sertai. Betul. Kemudian MIC pun sertai. Logo kapal layar tu sangat simbolik, menunjukkan kesediaan UMNO, MCA dan MIC wakil 3 kaum terbesar untuk berlayar bersama, harungi cabaran ke arah kemerdekaan. Jadi kerjasama politik antara kaum ni lah formula kejayaan dia ya? Boleh dikatakan begitu. Kerjasama inilah yang berjaya yakinkan British bahawa penduduk tanah Melayu dah bersedia dan bersatu untuk merdeka. Ia tunjuk kematangan politik. Jadi kalau kita rumuskan, usaha ke arah kemerdekaan ni memang satu proses yang berlapis-lapis ya? Memang, bermula dari percambahan idea oleh pelbagai kumpulan, lepas tu ada rundingan antara kaum dalam CLC. Kemudian latihan pentadbiran, melalui sistem ahli, usaha menyatukan sistem pendidikan yang kompleks tu. Dan akhirnya, kemuncak kerjasama politik melalui Parti Perikatan. Semua ni saling berkaitan. Jelaslah, walaupun ada banyak perbezaan pandangan, banyak cabaran, tapi langkah-langkah ni semua penting. Sangat penting. Ia menunjukkan proses kematangan politik dan betapa perlunya permuafakatan, tolak ansur, toleransi untuk bina sebuah negara bangsa yang merdeka dan bersatu. Jumpa lagi dalam episod seterusnya. Jangan lupa cek kat bawah, link untuk download nota episod ni ada kat situ.